Semoga banyak umur, murah rezeki. Yang ke 17. Baik, cikgu jom. Ucapan cikgu. Selamat hari jadi, diucapkan kepada Nuri Zati Amira. Lagi itu. Okay, SPM. Semoga mendapat kejayaan yang cemerlang di SPM nanti. Semua ego ya semua. Semua banyak-banyak lima. Ya, benar. Bagus. Mari sini pula. Jom, jom, jom. Kita beralih kepada Mama Abizir Ruan. Apa? Jadi siap. One, okay, cepat. Janganlah berecit. Janganlah beraya. Bangun sedih. Kenapa anda dimasukkan penjara ya? Happy birthday to Izzati Amira. Perlu. Ibrahim. Oh, kakak saya tu. Happy birthday. Sudah, dengan ini sekian. Terima kasih.